Kelibat seorang pemain misteri memakai jersey nombor 29 Penang FC semasa perlawanan persahabatan menentang Perak FC mengundang tanda tanya dalam kalangan penyokong. Berdasarkan semakan komen yang dibuat penyokong Harimau Kumbang selepas perlawanan itu, nama pemain tersebut ialah Luis Fernando Welter dari Brazil. Kemunculan Welter menimbulkan tanda tanya kerana setakat ini, Penang hanya mengumumkan 3 pemain import untuk musim 2024 dan 2025. Selain mengekalkan kapten dan bek tengah, Rafael Vita, pasukan yang dibimbing Akmal Rizal Ahmad Rahli itu turut membawa masuk Richmond Ankrah dan Rodrigo Diaz. Tidak mustahil pemain berusia 21 tahun itu merupakan pemain import terbaru Harimau Kumbang yang belum diperkenalkan secara rasmi. Bagi seorang penyokong Harimau Kumbang, Welter menunjukkan mutu permainan yang bagus dalam perlawanan tersebut. Pada masa sama, dia melihat bekas pemain Lusitania itu lebih menonjol sebagai general tengah berbanding sebagai pemain sayap. Luis Fernando Welter ini bagus, cuma tiada sokongan daripada pemain-pemain tempatan kita. Beliau sepatutnya bermain sebagai pemain tengah atau tengah menyerang dan bukan pemain sayap, katanya di ruang komen Facebook Penang FC. Selain Welter, Akmal turut menurunkan 2 pemain Korea Selatan yang tidak didedahkan identitinya dalam perlawanan itu. Ini sebahagian daripada usahanya mengenalpasti pemain import terbaru yang mampu memperkuatkan Harimau Kumbang. Selain Lusitania, Welter pernah beraksi untuk skuad remaja Juventus PRSFC, Kayserispor di Turki dan Al-Rams di Emiriah Arab Bersatu mengikut data terbaru Transfermarkt.